Hi guys, so hari ni aku nak tunjuk kat korang macam mana aku pakai Mary Curie foundation yang matte pula. Sebelum ni aku tunjuk yang pakai yang macam luminous kan. So this time around aku nak tunjuk macam mana the effect of the matte foundation. Matte foundation daripada Timewise Mary Curie ni is very suitable for actually oily skin sebab dia matte. And kalau oily skin korang tak nak pakai yang luminous sebab nanti lagi shining lah muka korang kan. So hari ni yang saya nak tunjukkan the effect of the matte foundation. So probably esok ke ataupun hari Sabtu ke Afa akan tunjukkan perbezaan antara matte dengan luminous pakai sebelah-sebelah. Boleh tak? Okay. So first of all, a must, which is Mary Kay foundation primer. Sikit. That. So, kalau makeup pakai daripada atas ke bawah. Primer ni adalah untuk melicinkan lagi kulit lah sebenarnya. So, kalau korang baca, belakang ni adalah suitable for all skin types, suitable for sensitive skin, non-comedogenic, dia takkan clog kita punya pores, fragrance free. So primer ni juga ada SPF 15, 15, 15. So kalau korang pakai ni dalam proses treatment, it's a very good thing because you have a barrier from the UV spectrum lah. So ada SPF 15 ni ya. So sekarang Afa nak pakai ni Timewise Matte Wear Liquid Foundation Beige 3. So apa pun goncang dulu. Pakai sikit je kat tangan, nanti boleh tambah lagi. Jangan tamak suara. So Afa akan pakai Liquid Foundation Brush di Mary Kay ni. So ambil sikit dulu, ada lagi kat tangan tu ni. Kita tu step dulu. So, okay, mulakan daripada atas. Siapa yang grab flawless kit bulan lepas, korang pakai luminous wear, macam mana perasaan korang? Best tak? So, yang ni adalah matte wear. Dia takkan nampak macam oily-oily dekat kulit muka kita lah. So Afa sebenarnya kulit kering, tapi boleh juga pakai sebab tak adalah kering yang ekstrim sangat. Kering kadang-kadang dekat hidung, especially dekat sini lah, selalu sangat kering. And then kadang-kadang dekat tepi-tepi mulut ni. Kat mata ni kena delicate sikit ya, sebab kulit kat kawasan mata ni lagi nipis daripada kulit kat seluruh muka kita lah. So, okay. Cara nak pakai adalah daripada atas ke bawah, kita dab. Afa tak suka pakai kat kawasan mata sangat sebab kawasan mata Afa ni berminyak. So kalau pakai foundation nanti macam eyeshadow tu nampak macam capuk. So kita kena set pakai primer dulu baru pakai foundation lah, macam tu. Habis. Hidung ni memerlukan extra care. So macam ni, apa yang korang rasa? Mak bising pula orang kat bawah ni. Ada construction kat depan ni. Tada! So okey tak? Dua benda ni. Foundation brush daripada Mary Kay, korang dab. And then Timewise matte wear. Nampak matte tak muka? Tak ada nampak shiny kan? Lepas ni Anfal akan tunjukkan cara macam mana korang nak pilih foundation pula. Okay. Bye.